let's start our class this morning. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Alright, so semalam saya minta awak undi soalan 3.2 yang awak ada problem. So most of you untuk 3.2 memang banyak yang undi ada problem. Okay, by the way guys, saya minta maaf siap-siap sebab saya punya bilik di tepi jalan and sekarang orang tengah busy pergi kerja. So kalau awak tak dengar apa yang saya cakap, please let me know. Sebab banyak sangat motor lalu depan rumah saya ni. Okay, so apa tu nak cakap tadi? Kejap saya baru dapat maklumat K11 dia akan masuk kelas kita. Sekejap. So let's wait for a few minutes sekejap. Ni mak mana? Mak pergi klinik. Ya. Dengar suara-suara. Mana TV? Kereta Asia. Tak apa. Kita teruskan je. Kejap guys. Kejap. Okay, jom. Alright, so soalan yang ramai undi untuk 3.2 adalah soalan-soalan yang melibatkan when n is negative ataupun fraction. So soalan dia adalah start daripada nombor 16, 17, 18 dengan 19. Okay, so yang paling tinggi yang awak semua ada masalah, ramai undi that question adalah soalan nombor 18. Okay, so kita akan pergi dulu kepada soalan yang level dia senang, which is soalan 16, and then baru saya akan pergi kepada level yang susah sikit. Okay, so that baru awak boleh nampak dia punya correlation lah. So you need to understand the easier question first, baru awak boleh faham the difficult one. Okay, so nombor 16 kita discuss dulu, number 16. Okay, so number 16, most of you yang undi dekat saya punya Google Form tu cakap you don't really understand the question, apa yang sebenarnya soalan minta. Okay, so let's read the question carefully and kita cuba fahamkan and extract the information one by one. So dekat sini, number 16 dia cakap expand 1 minus 4x power of 1 over 2 in ascending powers of x up to the form in x cube. So dia minta kita expand kita punya expression sekarang ni. So, kejap. Okay, so kita ada satu expression, this one. 1 minus 4x kuasa 1/2. Okay, in ascending powers of x up to the form in x cube. So maksudnya dia nak kita expand this term sampailah kita dapat dia ada x kuasa 3. Okay, and then dia cakap lagi, by letting x equal to 100, evaluate cert 6. So this is the second part lah. So ada dua part yang awak kena buat. Awak kena expand number 1, and then number 2 awak kena evaluate dia. Okay, so this is number 1, expanding, evaluate is the number 2. Okay, so tengok dulu dekat soalan kita sekarang ni, dia punya power adalah 1 over 2. Dekat atas ni. Sekejap. This one, our power is 1 over 2. So bila power kita 1 over 2, memang ini adalah formula yang kita akan guna. When n is a negative ataupun a fraction. Okay, so most of you juga cakap the formula is quite long to remember. Okay, so sebenarnya awak tak perlu pun nak hafal formula. So bila awak dah faham, bila awak dah tahu macam mana nak guna that formula, you no longer have to remember it. So formula tu akan datang sendiri je. Okay, so cuba fahamkan dulu dan tak perlu dah nak ingat formula tu sebab dia dah memang by nature awak tahu dah macam mana nak buat. Okay, so this one, okay. So kan dia cakap in ascending powers of x up to the form in x cube. So bila awak tengok dekat formula ni, kita fahamkan dulu this formula. So dia memang akan start dengan 1. Whatever it is, dia akan start dengan 1. Okay, so dia tambah dengan n. So n awak is this one, 1 over 2. And then ax. So ax awak is in the bracket. This one, it's negative 4x. Okay, so yang ini dia kuasa 1. Okay, so bila soalan cakap dekat sini, dia nak x kuasa 3. So maksudnya, awak kena buat dia sampailah awak punya ax tu kuasa dia 3.
Okay, so let me write first dekat sini. Kita punya AX adalah, our AX is negative 4X. Okay, so soalan cakap dekat sini dia nak sampai X cube. So ni term yang pertama, this is the second term, this is the third term. So kalau awak tengok dekat third term ni, ni contoh formula yang saya bagi, saya stop sampai square sahaja. So AX kita, dia sampai square sahaja. This one, maksudnya awak akan dapat X square. Okay, so awak kena tambah lagi satu term, maksudnya term yang keempat lah. Tambah lagi satu term. Barulah buat tambah dot dot dot. Okay, so ini sebenarnya apa yang soalan minta. So dia minta awak expand dia up to the fourth term. Sebab term yang pertama tak ada X, term kedua ada X kuasa 1, term ketiga X kuasa 2, term yang keempat ada X kuasa 3. Okay, so first thing before kita boleh guna this formula is you need to make sure that your expression is in the general form. Okay, so maksud general form adalah dia mesti dalam bentuk 1 plus AX. Let me use another colour. This one. Dia mesti dalam 1 plus AX. Dia mesti 1 tambah something. Okay, so kalau tengok dekat sini dia adalah 1 tambah negatif 4X. Okay, so dah dapatlah dalam bentuk yang sama. Dalam bentuk yang general, barulah kita boleh guna kita punya formula. Okay, so write this information. Tulis information ni kat sini so that awak senang nak refer. And then tulis juga information untuk nilai N. So kita ada N sama dengan 1/2. Okay, settle. Okay, so kita belum expand lagi tau. So ini baru saya nak awak fahamkan soalan and extract all the information yang kita nak. Okay, so sekarang kita pergi dekat bahagian yang pertama. Okay, so bahagian pertama diminta kita expand. So tulis yang saya highlight warna biru tu as your subject. So you have 1 minus 4x power of 1/2. Okay, which is equal to, dia akan start dengan 1. Tak kisahlah apa pun dia punya expression yang dalam bentuk general tu. So dia mesti akan start dengan 1. And then plus dengan N awak adalah 1/2. And then multiply with your AX. AX is negative 4X. Like that. Okay, so tambah lagi. So kita ada 1/2. Darab pula dengan N tolak 1, negative 1/2. Okay, and then this time dia ada 2 factorial dekat bawah. Okay, and then darabkan dengan AX square. So you have negative 4X square. Okay, so lagi satu, kita tambahkan dengan 1/2, negative 1/2, minus lagi dengan 1, you get negative 3/2, over kan dengan 3 factorial darabkan dengan negatif 4x cube, and jangan lupa tambah dot dot dot. Okay, so kenapa tambah dot dot dot? Sebab dia boleh pergi jauh lagi. Okay, dia boleh pergi sampai infinity. Okay, so that's why soalan dia akan minta up to a certain term sahaja, up to a certain value sahaja. Dia tak akan minta awak expand forever sebab dia tak akan pernah habis. Okay, so kalau tengok dekat sini, tengok dekat dia punya pattern of term, pattern of formula ke kiranya kita panggil. So this one, yang ini sebenarnya dia ada satu factorial dekat sini. Okay, yang ini dia adalah kuasa 1. Sekejap saya tulis kat awak. So this one dia sebenarnya adalah 1 factorial and dia adalah kuasa 1. Okay, so yang ini sebenarnya dia adalah kosong factorial and then dia punya negative 4x tu kuasa kosong. Okay, so that's why dia jadi 1 dekat sini. That's why yang ini dia jadi 1 terus dapat jawapan. Okay, so yang ini bila dekat sini 1 factorial, dekat sini akan 1. Dan dekat sini hanyalah 1 sahaja benda yang kita darabkan. Kuasa dia. 1 je. Okay, so kalau dekat sini kuasa dia start dengan yang paling asal and then ditolak 1. So ada 2 kuasa. Alright, so yang ini 2 factorial, dekat sini pun 2. Kalau dekat sini 3 factorial, dekat sini pun 3. Dia akan follow je benda tu. Okay, so itu adalah pattern kita punya formula lah. So you really don't have to remember it. So bila awak dah faham, nanti awak akan ingat sendiri je. Okay, so sekarang kita dah ada semua yang kita nak up to the fourth term. Sorry,
Betul lah, fourth term and yang ada x cube. Okay, sebab sama dengan apa yang soalan minta. This one, sama je dekat sini. Okay, so kita stop. Sampai dah dapat x cube, so we stop. Okay, so let's simplify our answer right now. So awak ada 1 plus, kalau simplify terus saya rasa dapat yang negative 2x. Sama nak masuk. Okay, so kita akan dapat negative 2x and then minus 2x square minus lagi dengan 4x cube. Okay, so for this part, daripada sini boleh dapat yang ini. And then daripada sini boleh dapat yang ini. Okay, so dekat sini apa yang saya nak ingatkan awak adalah jangan careless. Okay, please don't be careless. Alright, so masukkan segala nilai constant yang ada. Ini pun constant awak. Dalam kalkulator, tekan betul-betul. Okay, so this is your constant. Yang ini kuasa dengan 3. This is your constant as well. So tekan kalkulator tu betul-betul, tengok nilai dia one by one. Okay, so make sure you get this answer. So dekat sini memang kebanyakannya akan buat careless lah sebab tertinggal number, tertinggal constant, tertinggal negative and so on. Okay, so make sure perhatikan betul-betul apa sebenarnya yang awak kena buat. Apa yang sebenarnya awak kena masukkan dalam kalkulator awak. Okay, so settle dekat bahagian pertama which is the expansion part. Okay, saya tulis dekat sini, expansion part settle. Okay, so the second part dia minta kita evaluate cert 6. Okay, so biasakan diri awak before you can do any evaluation, before you can substitute the value of x yang soalan bagi ataupun yang awak cari, awak kena test dia punya validity first. Okay, so we are going to test for validity. Validity. Okay, so validity ni macam mana kita nak test dia? So awak tengok pada soalan asal kita, this is our question. Bukan soalan asal, sorry. Dia soalan yang dia dah dalam bentuk general. Okay, so dalam bentuk A plus AX. So awak akan ambil AX awak, you just put a modulus dekat dia. Okay, so you have modulus of 4x less than 1. Okay, so this is absolute value inequality. So kita dah belajar hari tu bila dalam absolute dia adalah less than akan menggunakan n. Okay, so kalau awak pergi to n of your combination of number line. Okay, so dia akan menjadi seperti ini. 4x less than 1 less than -1. Kalau awak jumpa modulus yang less than, dia memang akan auto jadi macam ni. Tengok balik dekat nota yang hari tu kita dah bincang. Okay, kalau tak faham boleh tanya saya semula. Okay, so sekarang kita nak x sahaja dekat tengah. So you are going to get x is less than 1/4 greater than -1/4. Okay, kalau saya nak tukarkan dia kepada bentuk decimal, it's gonna be x is less than 0.25 and greater than -0.25. Okay, so ini adalah range of x saya. Okay, kejap Okay, so kenapa, awak tahu tak kenapa validity ni penting? Kenapa kita kena ada a certain range of x? Kenapa kita tak boleh masukkan je semua nilai x yang kita nak? Tak kisahlah apa-apa pun. Tahu tak kenapa? Siapa nak cuba? Any idea? Tak ada? No idea. Okay, so basically ada certain soalan yang kita kena cari nilai x dia. Awak kena masukkan sendiri nilai x yang awak dah cari. Okay, but in this case soalan dah bagi nilai x yang kita boleh guna untuk masukkan. Okay, so value of x ni dia kena ada range sebab for binomial expansion, remember last time I said to you that the value of binomial expansion is not gonna same with when you press your calculator. Contohnya awak ada 1 plus 2 times
Contohlah, awak nak cari cert 6. Okay, so awak nak cari cert 6, bila awak tekan kalkulator, awak akan dapat nilai yang berbeza. Bukan nilai yang berbeza, awak akan dapat satu nilai. Okay, compare to when awak ada cert 6 yang dalam bentuk binomial expansion. Okay, so dalam bentuk binomial expansion ni, saya buat kat sini, binomial expansion. Okay, so awak akan dapat something. So let's say lah yang atas ni A, yang bawah ni nilai B. Okay, so nilai yang atas tu, nilai A dengan nilai B ni, dia tak akan dapat jawapan yang sama. Never. Okay, sebab binomial expansion dia memang akan memberi jawapan yang berbeza sedikit daripada nilai A awak. So, this value of X, dia kena ada range dia sendiri so that jawapan B awak ni dia tak lari terlalu jauh dengan jawapan A awak tu. Boleh faham tak? Can you understand my explanation? Boleh, Miss. Boleh. Okay, good. Alright, so sebab itulah kita kena buat validity ni. Sebab tu kita kena cari dia punya range of X ni. Sebab the value of X yang kita akan guna tu, dia mesti in between this range so that this B, dia doesn't go further away than A. Dia memang akan berbeza. Even awak masukkan nilai X yang berbeza pun akan dapat jawapan B yang berbeza. Tapi dia tak akan lari jauh sangat daripada A. Dia tak akan beza berpuluh-puluh digit. No. Okay, so dia beza sikit je lah dalam 0 point something point sahaja. Okay, so that's why it is important. Okay, so saya padarin. Okay, so settle bahagian validity. Okay, so sekarang bila kita tengok, kita punya 1/100. 1/100 is equal to 0 point. 1/100 dapat berapa 0.0. So tak boleh fikir pula otak saya. Oh, 0.01. Betul. Okay, so 0.01 dia ada dalam this range. Dia in between. Dia before 0.25. Okay, and after negative 0.25. So dia in between maksudnya dia valid lah. Maksudnya okay lah nilai tu untuk kita guna as our expansion untuk cari nilai set 6. Okay, so let's. Saya kecilkan kejap yang ni. Kejap. Resize. Kecilkan. Letak dekat sini. Okay, so let's go to the second part. So the second part dia minta kita evaluate set 6. Okay, so in this case, awak kena, bukan dalam kes ini sahajalah, dalam kes yang lain-lain juga, kita nak kena hasilkan set 6 tu dalam kita punya expression. Awak kena wujudkan set 6 tu sampai awak nampak dia ada kat situ. Okay, so kita dah ada nilai X, so awak masukkan sahaja nilai X awak tu into this one. Okay, substitute your X 1/100 into this one. Okay, so let's substitute. So, tulis dekat sini. When X is equal to 0.01. Okay, so kenapa 0.01? Sebab sama je dengan 1/100. Okay, so when X is equal to 0.01, so saya masukkan dia dekat sebelah kiri. We have 1 minus 4X, sorry. 1 minus 4 times 0.01 power of 1/2. Okay, dia akan equal to, so tadi kan awak ada this one sama dengan this one kan? Okay, so bila yang ini dah masuk 0.01, so yang ini pun kena masuk 0.01. This one, okay, this one. Okay, so let's substitute. So we have 1 minus 2 times 0.01 minus 2 times 0.01 square minus 4 times 0.01 cube. Okay, settle dekat situ. Okay, so I think for this one, you don't have to plus ... Sebab kita dah stop sampai sini sahaja. So tak perlu nak tambah yang ... Okay, kejap saya tengok last session punya jawapan. Wait. Tutorial chapter 3. Do I put the plus ... Oh, saya letak jugalah guys. Sorry, wrong information. So still kena letak juga plus ... ni. Jawapan akhir baru dah tak ada plus ...
dengan jawapan yang dekat sini. Okay, so sorry, saya ambil balik apa yang saya cakap tadi. So kita akan still tambahkan dengan dot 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 kat situ. Okay, so let's kita buat dulu yang sebelah kiri. Awak simplifykan sebelah kiri ni, apa yang awak akan dapat? So bila tekan calculator, you are supposed to get 24/25. Power of 1/2. Okay, and then on your right hand side, this one, bila awak tekan calculator, awak akan dapat nilai 0.97796. Okay, so kenapa saya ambil sampai 6 decimal places? Sebab soalan dekat sini dia cakap kita nak jawapan akhir dalam 5 decimal places. So jangan bundarkan terlalu awal, ambil jawapan awak tu dalam 6 dulu. 6 ataupun 7. So that nanti jawapan akhir baru kita dapat buat 5 decimal places. Sebab kalau kita bundarkan terlalu awal, jawapan dia akan lari sikit. Okay, so settle dekat sini. Right, so kita punya goal sekarang ni, kita nak evaluate set 6. Okay, you remember you need to evaluate set 6. Sekarang awak tak ada set 6 dekat sini. So awak kena wujudkan set 6 dekat sini. So one way that I can think of yang boleh hasilkan set 6 adalah awak pisahkan 24 ni. Okay, so 24 dia adalah 6 darab. Okay, so saya dapat dekat situ 4 times 6 over with 25. Power of 1/2. Okay, and then yang belah kanan ni dia tak berubah pun, salin saja. Copy paste. Siap kat situ. Okay, so sekarang ni bila kita tengok lagi, this one 4 dengan 25 dia adalah perfect square. Maksudnya bila kita square root kan kita akan dapat satu nombor bulat yang cantik. Okay, so remember rules of indices kita belajar this power dia akan bagi dekat setiap satu. Okay, so saya akan dapat untuk 4 dengan 5, I will get 2/5. Okay, and then for 6, saya akan dapat 6 kuasa 1/2. Okay, and then yang belah kanan kita copy dan paste sahaja. Paste, settle. Okay, so ingat balik, soalan minta set 6. So set 6 dah ada. So this is what we want to find actually. Ini sebenarnya benda yang kita nak cari. Okay, which is set 6. Okay, so tinggalkan set 6 sahaja. Maksudnya awak kena bring the 2/5 to the right hand side lah. So this one bawa ni ke sebelah sana. So your final answer is supposed to be set 6 is equal to 2.44949. 2.44. Inilah jawapan awak. Settle. Okay, ada soalan tak? Boleh faham tak saya punya explanation? Boleh, Miss. Boleh. Okay, good. Orang lain? Faham, Miss. Faham. Okay. So this is number 16. So nombor 16 dia paling simple sebenarnya. Okay. So saya pergi kepada yang paling susah terus. Which is number 18. Tapi dia punya susah ni susah sangat pula. Okay, kejap sebab saya takut tak sempat nak habis explain dekat awak. Dia jadi tergantung. Second yang ada undi tertinggi adalah number 17. Okay, so number 17, find the first 3 terms, blah, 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 hence by substituting, then we set to correct 4 significant figures. Kejap ya. Okay, boleh kita pergi nombor 18 kejap. Okay, so kalau tak sempat saya buat video, saya post dekat YouTube. Okay, so number 18, let's read the question one by one first. So express 8 minus 16x power of 1/3 in the form of blah blah blah. So dia minta kita express di dalam bentuk general. Okay, in the form of this one, general form dulu. Okay, and then you need to expand. So the second part is expand up to the term x cubed. Up to the term x cubed.
So soalan ni sama macam soalan previous tadi. So dia nak kita cari sampai ada dapat X kuasa 3. So X kuasa 3 ada dekat sebutan yang keempat. Okay. And then dia minta kita determine the range of X such that the expression is valid. Expansion is valid. So range of X, the third thing. And then by substituting a suitable value of X in the expansion, approximate the value correct to 3 decimal places. Okay, so dia ada 4 bahagian lah. So substituting a value of X, itu nilai yang awak kena cari sendiri. Okay, so kita nak cari apa sebenarnya? Kita nak cari cube root 0.6. Correct to 3 decimal places. Okay, so let's express dulu soalan kita ni. Okay, so saya ada 8 minus 16x power of 1 over 3. Okay, so kita nak kena express. So kita nak dapatkan dia 1 tambah something. Okay, so nak tinggalkan 1 tambah something, kita akan divide everything dengan 8. So bukan divide everything, we factor out 8. Sebab kenapa factor out 8? Bila bawa keluar 8 daripada sini, tinggallah 1. Okay, sebab tu yang kita nak. So saya bawa keluar 8. And then apa yang tinggal dalam bracket is 1 minus 2x. Like this. Okay, so jangan careless. 1 over 3 ni adalah kepunyaan this whole expression. So bila awak dah tukarkan yang ini jadi yang ini, so awak jangan lupa buat satu bracket besar, letak 1/3 dekat luar. Okay, so we do a big bracket and put 1 over 3 outside. Okay, settle. So sekarang barulah kita boleh buat yang ini masuk ke dalam, yang ini dapat 1. Okay, so you get 8 power of 1 over 3 is equal to 2. And then 1 minus 2x kuasa 1/3. Okay, so dah settle dalam bentuk yang kita nak. So dah dapat dah bentuk macam ni. Okay, so A kita adalah 2, B kita adalah negative 2. Okay, so sekarang second part, dia minta kita expand in ascending powers of x up to the term x cube. So awak kena expand sampai awak dapat x cube. So saya expand saja daripada sini. Okay, so saya letak 2 dekat depan. Alright, so saya letak satu bracket besar. So kenapa saya letak satu bracket besar? Sebab yang saya nak expand tu adalah yang ini. So 2 ni tak ada kaitan pun dengan expansion saya. So kita letak dekat depan siap-siap. Okay, so dia akan start dengan 1 tambah. Okay, so and then kita ambil n kita, we get 1 over 3 multiply with our ax which is negative 2x. Okay, so tambah lagi. Right, so sekarang power saya dah kurang 1. So I have 1 over 3 times negative 2 over 3. Overkan dengan 2 factorial darabkan dengan negative 2x. Okay, so sekarang adalah kuasa 2. Okay, so satu lagi guys. So tambahkan dengan power kita 1 over 3 tolak 1 negative 2 over 3 tolak lagi 1 negative 5 over 3. Okay, and then divide by 3 factorial times with negative 2x kuasa 3 tambah dot tutup kita punya bracket. Settle. Okay, so let's simplify this term yang kita ada. Okay, so salin je 2 tu dekat depan. So dalam bracket awak akan dapat 1 tolak 2/3x. Okay, and then minus with 4 over 9 x square. And then minuskan lagi dengan 40 over 81 x cube plus dot. Settle. Okay, so inilah sepatutnya apa yang awak dapat. So kita dah siap lah bahagian yang kedua. So bahagian pertama express settle, bahagian expanding pun settle. Okay, so setakat ini ada soalan tak? No, miss. No, okay, good. Alright, so soalan ni awak boleh berhenti sampai sini kalau tak silap saya, ataupun awak boleh sambung je sampai habis. Jadi dua cara.
Sekejap. Betul. Okay, so it's either you can stop here ataupun you can stop when you have already multiply all your term with 2. Dua-dua pun boleh. Okay, tapi saya nak berhenti dekat sini je. Okay, so settle bahagian yang kedua. So sekarang saya nak cari range. So range ni senang sahaja. So kita akan ambil daripada expression yang kita dah rearrange. So this one kita akan ambil. Okay, so kita cari validity dia. So kita akan dapat modulus 2x is less than 1. Okay, so buka modulus, awak dapat 2x is less than 1, less than negative 1. Not less than, greater than negative 1. Okay, so your x is, so dapatlah x less than 1 over 2 less than negative 1 over 2. Okay, so we know that 1 over 2 adalah 0.5, negative 1 over 2 is negative 0.5. So nilai x awak tu, dia mesti in between this value sahaja. Okay, so settle bahagian range of x. Okay, so sekarang kita nak kena cari nilai x dulu. You need to find the value of x first. Okay, so kita nak cari dulu value of x ni, barulah kita boleh masukkan dalam kita punya expression sekarang. Okay, so ada dua cara. I found two ways. Okay, so yang pertama, awak boleh terus, so kita nak cari nilai x ni, awak kena guna satu expression untuk kita comparekan dengan 0.6. Okay, so awak kena ada satu expression yang ada power 1 over 3. So ada dua. Okay, so yang pertama, awak boleh guna, you can use this one, yang saya highlight warna kuning ni. Okay, or you can also use this one. Sebab dia ada kuasa 1/3. Okay, so aim kita adalah kita nak cari satu expression yang ada kuasa 1/3. So ini ada 1/3, yang ini bila kita dah rearrange pun dia ada 1/3. Sebab kita nak compare dengan 0.6 yang ada 1/3. Kuasa 1/3. Okay, so saya nak buat yang ini dulu. Saya nak guna yang ini. Okay, so bila saya guna yang itu, saya buat number 1. Okay, so let's say kita ada 8 tolak 16x. Kuasa 1/3, I compare it with 0.6 cube root. Okay, so saya compare dengan yang ini. So saya akan dapat 8 tolak 16x sama dengan 0.6. So bila kita tekan calculator, you get your x value equal to 0.4625. Okay, so nilai ni 0.625 ni, adakah dia di dalam range kita? Yes. Betul. Okay, so dia tak sampai lagi 0.5. So dia still in the range 0.4625. Okay, so maksudnya value ni valid lah. Awak boleh guna. This value is valid. You can use this value, masukkan dalam yang ini, terus dapat jawapan. Okay, so ada lagi satu value yang awak boleh guna. Okay, kejap saya tunjuk satu lagi sebelah ni. So this one, okay, so tadi kan saya guna yang ini. So sekarang saya saja nak try, saya nak guna yang ni pula. Okay, so that one kita ada 1 tolak 2x. Ya ampun. Kuasa 1/3. Okay, so sama dengan 0.6 cube root. Okay, so bila kita compare, saya akan dapat 1 tolak 2x sama dengan 0.6. So, I get my x is equal to 0.2. Okay, so adakah value ini dalam range kita? Yes. Yes, betul, exactly. Okay, so conclusion yang kita boleh draw from here is there are two values that you can use. Tapi awak guna salah satu sahaja. Okay, so awak boleh guna sama ada macam ni, meaning that awak compare dia dengan expression yang asal, ataupun awak boleh guna macam ni. You compare it with the expression yang awak dah tukar dalam bentuk general, so awak ambil yang ada kuasa 1/3 sahaja. Okay, so awak ada dua nilai yang awak boleh guna. You can either use 0.4625 or you can use 0.2. Okay, so let me show you sebelah-sebelah.
Kejap, saya kecilkan yang atas ni. Resize. Kejap. Okay, so yang ni saya buat yang atas. Kejap saya takut tak sempat pula ni. Okay, so let's say for the left part, okay, so kita nak guna nilai 0.4625. So 0.4625 kita ambil daripada expression yang ini kan. So your equation, awak akan ambil keseluruhan yang ini sampai sini. Okay, semuanya everything termasuk 2. Okay, so biasanya saya akan salin balik. Saya suka tulis balik. So saya buat ni, copy, saya paste. Okay, and then saya buat ambil yang ni balik. Copy and then I paste it here. Okay, barulah saya nampak sebenarnya. Okay, so sekarang saya nak masukkan nilai. So when x is equal to 0.4625, so saya masukkan dekat dua-dua belah. So saya masukkan dekat sini and dekat sini, sini juga. Okay, so belah kiri saya dapat 8 tolak 16 darab 0.4625 kuasa 1/3. Okay, and then yang belah kanan saya dapat 2 darabkan dengan 1 tolak 2/3 darab 0.4625. Okay, tolak lagi dengan 4/9. 0.4625 square. Tolak lagi dengan 40/81 times 0.4625 cube. This one. Okay, settle. Alright, so yang ini bila kita tekan kalkulator, belah kiri dan belah kanan awak akan dapat satu jawapan yang sama. Kejap guys, sorry tak muat pula ruang dia. Okay, so belah kiri kita akan dapat nilai cert 0.6. Not cert, it's cube root 0.6. And then yang belah kanan bila tekan kalkulator sampai habis, awak akan dapat 1.095. This one. Okay, so untuk yang nilai kedua, this one saya tunjuk contoh sahaja tau. You don't have to do it both. Maksudnya awak tak perlu cari kedua-dua nilai X ini. So ini saya tunjuk contoh sahaja. So awak boleh guna cara yang pertama ataupun awak boleh guna cara yang kedua. Saya nak tunjuk perbezaan nilai yang awak akan dapat nanti. Okay, so untuk cara yang kedua, kita ambil dia daripada expression yang ini. Maksudnya dia expression this one. Okay, so dia 2 ni, 2 is not included. 2 tak termasuk. So awak hanya akan ambil yang ini sahaja. Okay, so saya tulis dekat sini, saya ada equation saya adalah 1 tolak 2x kuasa 1/3. Ini saya buat di atas sikit. Okay, so dia sama dengan yang dalam bracket tu, which is yang ini sahaja. Copy, paste. Okay, so sekarang kita nak masukkan nilai X. So when X is equal to 0.2, apa nilai yang awak akan dapat? So yang ni saya nak awak masukkan sendiri, tulis sendiri nilai dia. So saya buat yang belah kiri sahaja, 1 minus 2 times 0.2. Power of 1/3. Okay, and then equal to 1 minus, yang ni awak buat sendiri, masukkan sendiri value. Okay, so on your left hand side, you are going to get 0.6 cube root, and your right hand side, you are supposed to get 0.845. Okay, so let's take a look dekat jawapan kita yang sekarang ni. Okay, so kalau awak tengok, ini jawapan untuk nilai X yang pertama, ini jawapan untuk nilai X yang kedua. Dia memang akan berbeza sedikit. Okay, so kalau awak tekan calculator, sepatutnya awak dapat apa? For this one. If you press your calculator straight away, what do you get for this value? Cube root 0.6.
Can someone tell me? Saya tak buat calculator balik. 0.843. Okay, so 0.843. Okay, so ini adalah nilai yang sebenar. Okay, so dia memang akan beza. So ini nilai yang sebenar, kalau tekan calculator, this one you get bila awak masukkan this one. So this one you get bila awak masukkan this one. Okay, so nilai dia takkan lari jauh sangat pun. So dia mesti dekat-dekat je. Biasanya kita akan ada range of answer yang kita akan terima based on different values of x yang awak boleh guna. Okay, so kawan awak tanya, Miss nak tanya macam mana nak tahu dia less than 1. Okay, so yang ini, this one, dia memang kena less than 1. So kenapa kita nak dia in between 1 sahaja so that dia tak pergi jauh sangat. Saya boleh je, bukanlah saya maksudnya, boleh je kalau kita nak try dia modulus 2x is less than 5, contoh, less than 5. So x awak tu dia akan jadi lebih besar and jawapan awak tu dia akan lari lebih jauh. Okay, ataupun kita boleh je nak buat dia less than 50. 50 maksudnya jawapan tu lagi besar lah, nilai dia lagi jauh, lagi further away, lagi tak tepat daripada nilai sebenar. So that's why kita limitkan sampai 1 sahaja. Saya tak sure kenapa 1, tapi boleh je nak buat 0.5. Maksudnya the closer it gets to the real value, the closer lah jawapan tu akan lebih tepat. Okay, tapi kita nak buat dia sampai 1 sahaja. Okay. Mak yang belah yang tu. Rasa. Okay, so dia memang takkan greater than ke Miss? Maksud greater than tu macam mana? Saya rasa awak confuse yang ni kot. Okay, so this one. Okay, awak ingat balik hari tu saya ada ajar. Kalau kita ada modulus macam ni, kita akan splitkan dia into 2 parts kan. So you have 2x is less than 1. Dia guna n tau. Sebab dia less than. Ya ampun tulisan saya. Kita sikit lagi. Awak nak pergi kelas juga lepas ni kan. And lagi satu kita akan ada 2x is greater than negative 1. Ataupun you can also write it as negative 2x is less than 1. Okay, so simplify, you get x is less than 1 over 2 and you have x is greater than negative 1 over 2. Kalau buat satu number line, so negative 1 over 2 is here, 1 over 2 is here. So untuk yang pertama, dia pergi lebih kecil ke sana. Untuk yang kedua, dia pergi lebih besar, so dia ke sana. And kita menggunakan konsep n. So kalau n, we are going to take the intersection part. This one. Okay, so that's why lah awak punya nilai x tu dia di antara dua value ini. So dia lebih kurang daripada 1 tapi dia mesti lebih besar daripada negative 1 over 2. Boleh faham ke? Okay, faham. Alright, okay. So this one dia punya singkatan lah kiranya. Ni cara panjang dia kalau awak nak faham. Okay, so I think that's all for this class. Okay, so kita dah habislah kiranya discussing 8.3. Kalau awak still ada masalah lagi untuk faham, you can let me know, okay? Or kalau awak nak saya buat video ke, explain lagi satu soalan, boleh juga. Okay, so just let me know if you need anything from me. Alright, so I think that's all for our class today. Sorry class habiskan lambat. Go pergi kelas seterusnya. Thank you everyone. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Alright. Thank you, Miss. Yes. Okay. Thank you. Yes. No worries. See you tomorrow.